Login masuk aplikasi BioRich. Tekan bahagian yang dibulat. Kemudian tekan dashboard. Tutorial cara membuat belian stock package DX50. Di menu baru Grand Master Outlet, tekan menu di atas. Scroll ke bawah. Tekan menu baru Grand Master Outlet. Di halaman ini, anda boleh mulakan dengan membuat pembelian produk BioRich untuk dijadikan stock package DX50. Seterusnya, anda perlu masukkan kuantiti di produk BioRich yang anda ingin beli. Di bahagian ini, sekiranya anda ingin tambah atau kurangkan order, pastikan anda tekan kemas kini selepas masukkan kuantiti yang betul. Dan sekiranya anda ingin beli produk yang lain, boleh tekan button sambung beli. Seterusnya, masukkan maklumat penghantaran dan maklumat pembayaran seperti yang ditunjukkan dalam video ini. Terdapat pelbagai jenis kurier yang telah disediakan. Terdapat juga pelbagai kaedah pembayaran yang disediakan. Kemudian tekan button simak bayaran. Seterusnya scroll ke bawah sehingga anda jumpa bahagian maklumat penerima. Masukkan butiran yang diperlukan. Masukkan nombor telefon mengikut kod negara anda. Masukkan nombor TGC yang telah disediakan di dalam ruangan yang disediakan. Kemudian tekan beli sekarang. Akhir sekali, anda boleh lihat tempahan anda telah selesai. Selamat mencuba.